Peruntukan tambahan bagi membantu agensi-agensi pelancongan mempromosikan produk pelancongan akan dipohon oleh Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, MOTEC. Menterinya Datuk Seri Tiong King Sing berkata ia bagi merancangkan sektor itu. Datuk Seri Tiong mengakui kebimbangan pemain industri bagi menyokong pertumbuhan industri pelancongan. Tahun ini kita dapat 275 juta untuk grant sama promotion sama itu apa? Ya, kebudayaan itu semua. Memanglah dalam kita sekarang ada tahun 2025 we are launching of the PC Malaysia year. Memang dalam masa sekarang memang negara kita adalah negara Perdana Menteri kita mau cimak segi peruntukan untuk power recovery kita punya dalam masa COVID punya expenditure. Walau bagaimanapun, I will take the time to sit down with Prime Minister. Kita go through lagi. Memanglah sebelum itu kita expect to have bigger peruntukan. But as I say, walau bagaimanapun, we find the direction and then we find the way to discuss with PM again, yeah, especially the Prime Minister also, macam mana boleh tapak pertambahan lagi. Beliau bercakap kepada media ketika majlis pelancaran lagu kempen Inilah Masanya Cuti-Cuti Malaysia yang berjudul Masanya Telah Tiba di Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Lagu itu didendangkan buat kali pertama secara langsung oleh penyanyi Nick Kistina, hasil gubahan komposer Anand Kumar dan lirik oleh James Boyle. Inilah masanya memanifestasikan seruan kepada rakyat Malaysia untuk terus memberikan sokongan kepada industri pelancongan domestik agar terus berdaya tahan.